Kalau kita batuk kuk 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 tak ada berhenti. Asal 5 nipis kita tak ada. Nak ambil gapo ni? Mai buat asal 5 nipis dengan nisai madu. Dengan madu kita ada, asal 5 nipis kita tak ada. Ada satu perkara lagi hok nak buat aku siap batuk dengan tak ada kena guna asal 5 nipis. Nak supi nak buat kita tengok. Ni nah. Orang panggil buah makisa. Kita ada buah makisa, 1 biji, 1 butir, kita belah buah makisa. Kita belah buah makisa. Ni nah. Oh, comel nah. Kita ambil buah makisa, korek bubuh dalam, gelah. Nah, buah dalam gelah, buah makisa. Orang hok batuk, pening kepala, lepas tu campur dengan gelohok banyak dalam tekak. Tak tahu nak buat macam mana. Buah makisa ada. Kita ambil buah makisa, bubuh sikit. Nah, lepas tu kita masuk madu sikit. Orang tani panggil nisai madu nah. Masuk madu dalam setengah gelas. 1 sudut teh apa cukup dah. 1 sudut teh nah. Tak sebanyak. Okey. 1 sudut teh. Lepas lagi kita bubuh air panas. Setengah gelas air panas. Air panas suai-suai nah. Jangan panas sangat. Sebab air panas sangat ni dia buat kusiak hok madu tu dia kurang nah. Dia rendah. Sebab air madu ataupun nisai madu ni dia tak suka dengan air panas sangat. Okey. Lepas pada tu sekarang lagi supi nak tambah. Cili hitam. Cili hitam ni supi ambil boleh 2, 3, 4 biji. Cili hitam ni nah. 2, 3, 4 biji, 5 biji nah. Supi bubuh masuk dalam kucang. Lepas pada tu kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau batuk, kalau sakit dalam tekak, comel nah. Buat siapa di kita rasa di cili hitam kita mamak sikit. Kita mamak sikit cili hitam. Ni cili hitam. Kita mamak sikit. Mudah-mudah nah. InsyaAllah. Orang yang jadi batuk tak ada asal 5 tapi kita ada buah makisa, madu, lada cili hitam. InsyaAllah. Mudah-mudah nah. 2-3 perkara ni insyaAllah. Batuk, lelah ataupun jadi gelohok dalam tekak, baik sekali. Alhamdulillah.